Kita sudah ada narasumber Ketani sebenarnya yang akan membincangkan mengenai cendol gabungan dua negara ini. Beliau merupakan pengasas bagi Cendol Express. Dan nama beliau, siapa gerangannya sudah berada di hujung talian ataupun secara alamiah virtual di sana, iaitu Yang Mulia Muhammad Arif atau lebih dikenali sebagai Eddie bin Rafian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Apa kabar? warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih. Apa kabar juga di sana? Ya tak usul peminat cendol ni. Memang daripada awal dia memang suka minum cendol. Memang. Jadi kenapa sebenarnya? Kenapa cendol dua negara? Mungkin dapat bercerita sedikit. Macam mana datangnya idea tersebut? Dan apa sebenarnya kenapa meminati cendolan ni? Itu saja. Satu-satu, Bang. Satu-satu. Macam-macam peluang tu. Tulang otak Ketani. Pasal bisa bertanya sebenarnya. Silakan. Okey, silakan. Okey, sebenarnya ini semua mula sama family. Okey. Tahun 2020 ada COVID sudah kan. And then sebenarnya kursus di Sabah. Kursus di Sabah dalam perniagaan sebagai business coach, tapi semasa COVID terpaksa balik. Dan bila balik, aku tidak ada bekerja, jadinya aku kena fikirkan macam mana kan tambah pendapatan. Okay. Lepas tu sahabat dari Sabah namanya Charlene, and then sama keluarga. Kebetulan dia dari Sabah juga dari Malaysia. Jadi ia buatlah cendolnya. Memang minat minum cendol di rumah kan. Lepas tu ya kami cuba ni awal-awal ni. Jadi cuba dibisneskan dari rumah ke rumah. Okey, jadi ini semula pada Ramadan 2020. Berkat Ramadan jualah. Jadi untuk penyungkaian andang mood cendol lah orang. Lepas tu kami mengambil feedback dan sebagainya lah. Kira macam mana rasa cendolnya. Pasal kami mengambil rasa cendol Sabah sama kami individu mengetepikan klasik cendol rasa Brunei itu. Adakah perbezaannya? Cendol dua negara itu. Perbezaannya macam mana ni? Kalau cendol Sabah ada berbeza dengan cendol Ketani atau macam mana? Cendol mungkin dari rasa cendolnya tu yang hijau tu mungkin lebih kental, lebih lembut, indah keras lah keras. Jadi kami membuat ini bukan daripada kilang, bukan kami ambil dari kilang, kami buat sendiri macam tu. Selain biasanya yang daripada homemade ini lebih lagi sedap, lebih afdal. homemade. Jadi rasanya tu overall memang rasa yang mungkin sedikit berlainan sebab ada banyak feedback lah. Rasanya dorang payah dorang kan explain tapi baginya nyat je dorang. Jadi nyaman lah tu. Betul. Mantap. Mungkin saya pernah merasa, tapi anda menyadari. Mungkin. Jadi apabila Ketani memperkatakan tentang anulah, kan biasanya kalau waktu bulan Ramadan, ini waktu yang paling sesuai untuk menjual cendol. Karena apa saja jenis cendol memang diterima ramai nih. Tetapi di luar daripada Ramadan, macam mana agaknya untuk mempertahankan sales yang sama seperti di bulan Ramadan, dan macam mana untuk meningkatkan sales satu, mungkin dapat dikongsikan sedikit. Okey, pada awalnya tu sebenarnya dari rumah ke rumah. Okey. Jadi sales satu secara terperinci mungkin dari 20 ke 50 lah macam tu sehari. Tapi apa cabarannya ketika tu is kami low supply tapi high demand. And then banyak pelanggan mau kan mengagak ke rumah dan sebagainya kan. Jadi macam indah selesa juga macam payah customer kan datang kan. Jadi kami banyak orang mencadangkan untuk buka kedai. Orang lain yang mencadangkan lah. Jadi kami
kami komit, kami buka kedai di Cendol Express Mulaut, berdekatan Waho Mulaut. Okey, dari sana lebih mudahlah untuk merancang sama membangun tu Cendol Express. Pasalnya ada serve pick up juga, selain daripada delivery macam tu. Dan selain daripada tu, daripada sosial media lah, dari sosial media. Facebook, FB. Jadi siapa sebenarnya sumber inspirasi ni? Cendol gabungan dua negara ni. Mungkin keluarga ataupun siapa? Mungkin ada siapa-siapa lah yang menjadikan sumber inspirasi. Ya, Pak. Sebenarnya inspirasi untuk buka kedai makan apa ni sebenarnya sama keluarga pulang tu membincangkan. And then daripada sahabat yang dari Sabah tu lah, namanya Charlene. Jadi merasa cendolnya tu nyaman, kenapa anda berbisnes saja, masa since nada kerja, nada apa, kami sekeluarga perlukan pendapatan lebih lah macam tu. Jadi inspirasi tu dari ke dia dan sokongan daripada ibu sendirilah, Aliza. Jadi memulakan perniagaan ini, berapa modal yang sudah pun diperlukan, apa yang dikeluarkan untuk memulakan perniagaan ini? Okey, kalau sejujurnya awal-awal tu hanya mungkin bawah RM50 lah sebenarnya. Mula dari kecil-kecil, lama-lama biasalah daripada keuntungan tu dipusing semula jadi modal. Lama-lama baru boleh dipisahkanlah modal sama untung tu. Dan pada masa yang sama daripada keuntungan mesti beranilah kalau buat perniagaan ni, dah boleh cuba-cuba. Kalau cuba-cuba dah menjadi bah. Jadinya macam kita kalau mau sama indah saja. Kalau kita cuba-cuba ya selalunya dah menjadi kan. Jadi kami banyak orang takut untuk menyewa tempat itu juga. Betul. Sebenarnya cuma akan balik selalunya sewa. Kan selalunya apabila orang berniaga, terutama sekali lagi dengan ada kaitan menjual makanan, menjual minuman, produk-produk yang sewaktu dengannya tu kan, mesti ada percubaan lah. Jadi sebelum menjual, berapa kali mencuba, dan juga siapakah orang yang terdekat untuk merasa percubaan tersebut? Macam dapat diterima kah atau indah kah? Kalau nyatanya mahal kan ni kalau macam mana bis kita dapat mengimbangi tu? Okey. Awal-awal yang mencuba tu memang kami cari yang terdekat yang rapat-rapat, keluarga yang terdekat. Kadang kami hanya bagi percuma, sedekah, bagi kami pendapat apa yang kurang dan apa yang patut dilebihkan. Macam-macam kan. Jadi mencari cita rasa yang orang semua orang boleh sukalah macam-macam. Tapi yalah, of course kita tidak dapat semua orang suka. Tapi kami sedaya upayalah mendapatkan feedback yang lebih banyak. Dan jiran-jiran lah kami edarkan juga. Jadi diorang pun balik-balik order, dari sana kami tahu diorang mula meminati lah rasa Cendol Express kami. Kami baru saja melihat gambar-gambar cendol berkenaan. Ini tidak adil sebenarnya. Buat kami ini tidak adil. Mungkin nanti kalau reda pandemik COVID-19 dapat diundang sekali lagi lah supaya dapat membawa. Saya tak mau, Deli kan ada. Deli kan ada. Tapi untuk dan memang ada pelbagai flavornya tu orang yang dijual dan sebagainya. Macam mana inspirasi untuk mendapatkan flavor ni? Kalau dilihat tadi macam cendol tu ada kacang, ada jagung, ada macam-macam. Yang menggunakan gula apa tu? Yang menggunakan gulanya jenis apa dan sebagainya. Tapi ni rahasia mereka kan. Tapi mana tadi tahu sukatannya. Sukatan tadi dia tadi mau tahu apa, berapa flavor dan sebagainya. Okey. Macam mana tu? Betul pelang tu kata kita tu. Kira kadang kami ada jual lah orang cakap. Macam apa kamu pakai macam lain rasanya macam tu. Kadang kami bagi tahu saja, tapi macam yang kita cakap tadi, sukatan mana sama kan, jadi rasanya pasti lain juga kalau walaupun orang tahu apa yang digunakan. Jadi kami punya menu ni
sebenarnya kami fokus kepada mana yang paling laku di sana yang kami fokus. Jadi kami ada cendol original yang hanya cendol sahajalah sama kira menggunakan santan dan juga gula Melaka. Jadi itu cendol original. Lepas tu yang bis kita lihat tadi yang kacang merah sama jagung itu cendol campur kami panggil. Yang mau cendol jagung saja cendol jagung. Yang mau cendol kacang merah jadi kami bagi kacang merah. Setakat ini kami gunakan menu ini dulu. So far sambutan yang banyaklah daripada pendapat kami itu macam kami tidak banyak menu tapi kami fokus kepada penjualan yang cepatlah dengan produk yang laku, memang laku. Jadi semasa pandemik COVID-19 ini, waktu berniaga macam mana? Adakah perbezaan dengan sebelumnya? Tapi kalau dulu memang memulakan masa COVID je ya. Jadi ini merupakan orang fase kedua, gelombang kedua Ketani. Jadi pukul berapa ya beroperasi dan sebagainya, berapa orang pekerja untuk sama-sama menjalankan perniagaan ini? Okey, setakat ini yang bekerja hanya 5 orang dan semua hanya keluarga kami sendirilah. Sedang disebabkan kalau keluarga yang berlainan ataupun mengambil pekerja, jadi bertambah lagi macam SOP yang kami kena patuhi, jadi mungkin agak macam payah sikit lah. Jadi kami hanya dengan keluarga sajalah, adik-beradik yang support bekerja sama aku lah. Dan pada masa yang sama dari pukul 10 pagi sampai cendol habis selalunya. Lalunya pukul berapa ya habis? Ikut keadaan tu kali Sebab ya. kalau tadi waktunya denggang habis Ikut keadaan, kecewa je. betul. Hampa je tu. Benar pulang. Kami pernah satu hari itu memang kadang-kadang takut mengecewakan customer pasal indah ampit pulang ni sebenarnya. Ada yang datang dari KB, dari Muara, tiba-tiba datang tu ni orang indah tia ampit macam tu. Jadi kita kadang-kadang jadi kami ni cuba sedaya upaya supply selalu tinggilah setiap hari. Jadi kami Satu boleh soalan. supply mungkin sampai pukul 5 ke pukul 6. Satu soalan ni Muhammad Arif. Muhammad Arif ni juga seorang business coach, kan? Satu soalan ni, business coach. Dan kalau seperti yang Muhammad Arif katakannya, sebelum menjual cendol tu, ada terfikir untuk membuka bisnes, okey? Jadi selaku seorang business coach, apa sekiranya lah, orang nasihat daripada Muhammad Arif sendiri kepada orang yang ingin membuka bisnes-bisnes yang bersangkutan dengannya, seperti kan membuat cindol banyak je orang buat cindol macam ada kelainan cindolan ni macam kenapa Indah menjual benda yang lain, adakah keraguan itu datang di diri Muhammad Arif dan ada ekspektasi yang bisnes ni Indah akan maju dan sebagainya, macam mana tu? Macam kata ni mudah kata orang putus asa lah tu. Putus asa Hanya sama ataupun jualnya. kenapa memilih cindol sedangkan banyak lagi orang lain yang berjual cindol dan lebih popular lagi cindol orang lain tu daripada cindol biskita yang ada waktu-waktu lah kan. Jadi macam mana? Kenapa memilih cindol tu? Okey, ini ada juga soalan ni soalan yang bagus lah sebenarnya. Ada juga customer bertanya kenapa cendol lah? Macam soalan tu sama dengan kenapa jual nasi katok nasi sama. katok banyak kan di Brunei, samalah konsep itu. Jadi saranan saya selalunya lah sama orang yang hendak mulakan perniagaan, walaupun ramai yang berjual, tapi kita kena cari apa yang boleh membezakan kita sama orang lain. Bukan bertanding sama orang lain, tapi membezakan kita ataupun menguatkan kita punya jenama itulah. Biar berlainan. Mungkin dari segi servis kita, kita punya layanan. Betul. Kita punya cara kita teks pun sangat sangat titik
titik penting juga dia umpama macam kita bercakap juga kan. Jadi ini customer service mesti kuat macam tu. Walaupun bisnes kita kecil tapi kita kena anggap bisnes kita tu besar, kita layan tu profesional. Bayangkan Jangan dengan marah memulakan kalau customer hanya panjang-panjang cakap. dulu contoh kan bayangkan dengan hanya ada modal serendah RM50 tu orang boleh berkembang maju seperti sampai sekarang. Sekarang dah terbawai lagi. Katanya low supply tadi low supply tapi high demand. Cuba bayangkan. Jadi kalau atu namanya sebenarnya berkat kesabaran. Now, apa nasihatlah daripada Muhammad Arif sendiri kepada kepada orang yang indah ada aspirasinya kan berbisnes, mungkin seperti saya sendiri, yang dah ada inspirasi kan berbisnes tapi mau berbisnes. Macam mana tu untuk menyadarkan saya ni supaya berbisnes? Macam mana tu? Bagi saya selalunya lah kalau macam yang ada aspirasi, pasti sebenarnya tidak boleh dipaksa lah. Mesti macam yang kan tadi kita cakap mesti ada minat. Pasal apa? Cabaran dalam perniagaan itu memang tinggi juga. Jadi kalau sekiranya indah kuat mentalitinya pun boleh putus asa setengah jalan lah macam tu. Tapi apapun kalau kita mau fikirkan, kita kena macam yang muda-muda kita kena fikirkan kita ada indong yang kita mesti mau balas jasa lah. Dan pada masa sama seorang indung boleh fikirkan apa yang kita boleh tinggalkan sama anak kita ni. Kalau perniagaan selalunya lebih mudah untuk dibagi sama anak-anak lah macam itulah. Jadi kalau Muhammad Arif sendiri, apakah antara perancangan di masa hadapan? Kalau tadi sudah mengatakan low supply, high demand, tentunya ada perancangan lebih lagi. Walaupun kita ni dilanda pandemik COVID-19, tapi pastinya ada perancangan untuk menuju menyorang tadi kejayaan itu. Macam mana tu Muhammad Arif? Okey, sebenarnya jangka masa panjang Cendol Express ni kami mahu jadikan sebuah franchise sebenarnya yang memang dream big lah sebenarnya tu impian besar walaupun ya orang banar kan indah Joko ni. Tapi sebenarnya kami mau satu level dengan jadi macam satu level dengan McDonald, KFC, Gongcha. Jadi kami mau Cendol Express macam tu. Lebih baik dan jangka masa panjang setiap daerah lah. Kadang-kadang kadang-kadang bermula dengan impian tu sebenarnya yang impian Ketania itu sudah berada di tulang sumsum Ketania awal-awal sudah tu. Sebelum dia terbentuk jadi sel, ada sudah tu impian itu. Di tulang sumsum Ketania sudah. Tapi tulang sumsum di bawahnya. Benar kan? Kalau sebenarnya jiwa itu sudah ada di sana, tetapi kalau tidak ada motivasi dan juga disiplin dari orang luar, daripada kawan-kawan Ketani dan terutama daripada diri sendiri, tidak akan terjadi nih hal ini. Dan memang Ketani amat berbangga setiap youth Ketani, belia-belia Ketani memikirkan macam mana Ketani dapat membudayakan bukan saja di kalangan masyarakat Brunei tetapi dibudayakanlah secara antarabangsa. Betul. Kalau ini sudah dua negara. Kalau makanan-makanan seperti makanan-makanan yang disebutkan tadi itu franchise seperti negara daripada luar dapat masuk ke negara Ketani, tidak salah. Makanan Ketani masuk ke negara luar. Kan macam-macam sudah expo sekarang ini ada kan? Betul, untuk mengenalkannya, di luar negara. Untuk mengenalkan bisnes ataupun perniagaan tempatan Ketani. Jadi di sini Muhammad Arif, untuk para penonton Ketani untuk mengikuti di mana sebenarnya tadi cakap pasal cendol, gambar kami lihat dan sebagainya, anda puas hati dan macam mana ini kurang adil bagi kami. Jadi apakah antara IG dan juga mungkin Facebook untuk orang tahu di mana lokasinya dan juga sebagainya? Okey, setakat ini yang akan berlangsung terus adalah Cendol Express di dekat Kuala Melaut. Okey, tapi kami juga boleh delivery melalui adalah aplikasi-aplikasi sekarang ini yang sudah banyak lah sekarang ini Gomamam dan sebagainya lah. Dan juga kami ada runner-runner kami untuk delivery. Jadi kami mau express lah bila customer mau macam itu. And then pada masa yang sama boleh datang ke Cendol Express Melaut dan juga yang sekarang ini ada di dekat Batu Satu depan Plaza Atira.
Cendol Express juga. Cuma yang di Batu Satu ni kami kan relocate, kami kan buka tempat yang lebih sesuai lah supaya lebih besar. Sebenarnya sana masih kecil. Okey, dan Facebook Cendol Express Viral. Instagram juga Cendol Express Viral. Sambil menyelam, sambil minum air. Sebenarnya apa yang kita inginkan ialah bukan dapat mempromosikan sebenarnya. Yang kita inginkan ialah Ketani sendiri terinspirasi. Dan kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada narasumber Ketani yang telah pun nyata orang sama-sama membagi Ketani idea tentang bisnes. Sama-sama Ketani sama-sama membagi idea tentang kelebihan berbisnes ini. Walaupun sesuatu yang indah mudah, tetapi adalah sesuatu yang sangat-sangat menjadikan diri Ketani ini nyata orang terbentuklah pasal banyak kesabaran yang harus dihadapi apabila berbisnesan ya. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Muhammad Arif ataupun Eddie bin Rafian, itu pengasas Cendol Express dengan temu bual kita. Apa yang kita ingin ucapkan tahniah, syabas dan juga semoga terus maju jaya. Jangan lupa Karandeli dan tapi apa adalah memang. Tapi apapun sekali lagi yang penting sukses selalu dalam bidang perniagaan ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih.